Jabatan Agama Islam Melaka JAIM menemui lebih 100 botol arak di halaman sebuah rumah tidak berpenghuni di Kampung Tedung Melimau Melaka yang dipercayai merupakan lokasi minum arak secara terbuka. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Penguasaan Jabatan Agama Islam Melaka JAIM, Datuk Rahimin Bani berkata, penemuan itu berikutan aduan penduduk setempat mengenai aktiviti tidak bermoral yang dipercayai turut disertai oleh belia beragama Islam. Datuk Rahimin memandang serius kes itu dikhuatiri akan mengganggu keharmonian penduduk kampung tersebut. Tambahnya, pihaknya akan melancarkan gerakan pencegahan selain membuat aduan kepada pihak berkuasa tempatan. Individu yang ditahan kerana meminum arak tersebut boleh didenda hingga RM3,000 atau penjara hingga 12 bulan atau kedua-duanya sekali jika disabitkan bersalah.